laksanakan. Yuk, laksanakan. Go!
tampil ke depan sebagai penjuru. Pramuka. Pasukan bersam. Kebun. Luruskan. Lurus. Haluan. Kanan. Jalan. Haluan. Kiri. Terima kasih. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Maju. Jalan. Siap. Gerak. Loncang. Kanan. Tegak, hormat, gerak. Tegak, gerak. Siap, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Ubah. Jalan.
depan. Gat. Laluan. Kiri. Jalan. Kami nomor urut 13 siap melaksanakan LKBB. Laksanakan. Laksanakan. Gerak, rencang kanan,
Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Balik kanan. Gerak. Jalan di tempat. Gerak. Henti. Gerak. Balik kanan. Gerak. Bubar barisan. Jalan. Terima kasih. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kami dari peserta nomor urut 15 siap mengikuti lomba. Laksanakan. Laksanakan. Pimpinan, saya Amrali. Istirahat di tempat. Rek. Tiga. Rek. Tengah. Lengan dan tangkaran. Rek.
2 kali belok kiri. Jalan. Lapor peserta nomor urut 16 siap melaksanakan LKBB. Melaksanakan. Silakan. Tahun nomor urut 16 telah melaksanakan LKBB. Terima kasih. Kembali ke tempat. Balik ke tempat.